Uta? Yes, I had an appointment here, doctor. Your name, please, sir? George. George. Oh, yes, your appointment at 6:30. Take a seat, please. I'll get Dr. Pfeiffer. Doctor. Yeah, doctor. Nama? George. Duduk. Tapi dalam ke, doktor? Tak payah masuk. Kita duduk sini. Okay. Jangan takut. Oh, ada apa sakit, George? Demam sesama. Sesama. Oh, sesama. Kita kasih saya dengan itu heartbeat. Oh, itu baju tak kasih buka. Tapi saya boleh dengar. Oh. Apa macam mereka? Oh. Lebih baik. Ada sikit berita tidak begitu bagus. Ini keadaan sungguh bahaya. Bahaya kan? Tapi mungkin saya salah. Bahaya. Kasih itu tangan sikit. Saya dengar. Oh. Apa sahaja? Sudah 8:30. Itu jangan kita lawan TV. Tak apa, kita buat ini cepat-cepat. Ini keadaan bahaya, George. Keadaan begitu bahaya. Nampaknya kamu terpaksa masuk itu hospital sekejap saja. Sekejap lah. Apa macam 6 bulan? Hah? 6 bulan sekejap? 6 bulan? You tak boleh masuk 6 bulan? Tak apa, tak apa. Bagaimana bila you tidur ada rasa pelu-pelu sikit tidak? Betul lah, doktor. Oh, kalau itu good sign. Oh, itu bagus lah. Maksudnya you boleh masuk hospital. Bukan 6 bulan. 8 bulan. 8 bulan! 8 bulan tak suka. Tak apa. Bila you kencing malam, itu kencing atau warna dia? Warna. Kencing? Kuning lah, doktor. Kuning? Kuning tu normal. Maksudnya semua okey. 8 bulan tak payah. 12 bulan saja boleh. 12 bulan kan? 12 bulan. Apa susahnya? Tak apa. Sebelum masuk hospital, you kena sign in satu form, satu kertas. You kena sign. Sign dulu, ya? Patut kertas. Itu kertas 50-50. Ayah, ada 50-50, ya? 50-50. 50 kalau you hidup, 50% kalau you mati. Mati? Lepas you mati, kita ambil itu lung, kita ambil itu epidemic apa, appendix. Dan kita ambil semua kita kasih. Okay, hello, George. Hello, George. Oh, George. Doctor? Yes. Doctor? Oh, George. Hey, George. What's wrong with you? Haris, awak buat kat sini. Awak masih berada di Wat. Wat mana Wat? Boring lah, Wat. Awak boleh tengok TV, boleh baca buku. Alah, boring TV pun dah apa. Boleh, dia tengok pakai baju saya, tersesat saya. Minyak, awak tak boleh main-main dengan ni. Minyak. Tak boleh. Dok, marah aku doktor. Tak ada, saya tak marah. Saya sayang awak. Alah, saya pun sayang ni. Doktor ni macam bapa saya juga. Tapi bapa saya tinggi sikit. Bisa dia lembat ni. Tak saya sayang ke. Enggak sayang. Anda jangan marah ya? Tak ada marah? Tak. Saya bawa dia pergi buat video. Ni tak boleh lembat? Tak boleh. Ini tak boleh main-main. Ini dia boleh ni. Tak ada main-main dengan. Apa ubat? Main-main. Dah, jangan usik dia lagi. Okay, then, I'll try him.